SBP tahun 2017. Okay, tengok soalan number 1. Diagram 1 shows a micrometer screw gauge. Okay, so what is the reading of the micrometer screw gauge tu? So, berapa bacaan dia? Okay, so kita tengok di sini saya besarkan gambar. Okay, so garisan yang kedua maknanya ialah 2.50. Okay, kemudian garisan yang ke 35, 36, 37 ke 0.37. So the answer is 2.87 millimeter. Okay, so the answer is C, cat. Okay, number 2. Diagram 2 shows the one oscillation of swinging pendulum occurs when the bob moves from X to Y and back to X. Okay, so which method is the most suitable to measure the time for one complete oscillation? So, macam kita tahu, untuk one complete oscillation from X going back to Y and going back to X, itu ialah one complete oscillation. Jadi, soalan tanya cara the most suitable to measure the time for one complete oscillation. Okay, A, time for one oscillation. B, time for 20 oscillation and divided by 20. C, time of 20 oscillation and multiply by 20. And D, time of the motion from X to Y and double it. Okay, so the best answer is boy. Okay, you kira untuk 20 ayunan and then you divide by 20. So that you can get one complete oscillation punya masa. Okay. Right. Next, question number 3. Okay. Diagram 3 shows a velocity time graph of moving object. Okay. Which section of WX and XY? So dia nak tanya nak explain what happened during WX and what happens during XY. Okey, kita tahu velocity time graph, dia punya gradient adalah mewakili acceleration. Okey, so dia tanya explain the acceleration of the object. So WX, kalau graph straight line macam ni, maknanya dia punya gradient adalah constant, so that A dia juga adalah constant or uniform. Okay, so this one is right. This one is correct. Okay, kemudian XY dia punya gradient equal to 0. Okay, sebab flat line. Jadi B salah. So the answer is C. Okay, next, number 4. Okay, diagram 4 shows a chili sauce in the bottle can be easily put out the bottle. It moves down 5 with a sudden stop. Okay, so what is the question? Okay, this question can be explained by A, Newton first law, B, Newton second law, C, Newton third law. Okay, Newton first law ialah about inertia. Okay, Newton second law is about F equal to ma. And C, Newton third law of motion is about conservation of momentum. Okay. So, for chili sauce adalah melibatkan inertia. So, the answer is A. Okay, number 5. Diagram 5 shows a bullet is fired from a rifle. Which statement about bullet and rifle is correct? Okay, ini conservation of momentum. Di mana kalau conservation of momentum untuk letupan explosion, jumlah momentum sebelum dan selepasnya adalah sama, di mana formulanya ialah M1U1 tambah M2U2 sama dengan M1V1 tambah M2V2. Jadi M1U1 ni semua adalah kosong.
M1V1 tambah M2V2 Jadi bermakna M1V1 sama dengan M2V2. Okey. So jawapan so maknanya M1V1 sama dengan M2V2. So the speed of rifle is more than the bullet. Okey, disebabkan M untuk bullet. Okey, katalah ini saya ambil untuk bullet. Okey. So yang kedua ni saya ambil untuk rifle. Okey. So bullet mass dia ringan. Tapi hasil darab dia mesti dapat nilai yang sama kan? So bullet kalau nilai dia ringan, mass dia ringan, maka V dia akan jadi lebih besar. Okay, so V bullet akan jadi lebih besar daripada V rifle. Sebab rifle dia punya mass adalah besar. Okay, manakala mass untuk rifle, ini rifle lebih besar daripada mass bullet. Jadi hasil darab dia akan dapat nilai yang sama. Okay, so pilihan jawapan yang betul, the speed of the rifle is more than the speed of the bullet. So salah lah. Okay, B, the total momentum of the bullet and the rifle is 0. Total momentum. Okay, total momentum of the bullet and the rifle is 0. Okay, ini macam betul. Okay, the momentum of the bullet is more than the momentum of the rifle. Salah. Conservation of momentum menyatakan bahawa jumlah momentum sebelum dan selepas letupan adalah sama. D, kinetic energy of the bullet is equal to the kinetic energy of the rifle. Okay, so kinetic energy berbeza sebab bullet velocity dia lebih tinggi berbanding dengan velocity of the rifle. Jadi jawapan betul ialah boy. Okay, faham Okay, next question number 6. Okay, the diagram 6 shows aeroplane flying at a certain height with a constant velocity. So, dia nyatakan di sini constant velocity. Bila constant velocity maknanya acceleration dia 0. So, dia tidak memecut. Jadi, dia berada dalam keseimbangan daya. Dia berada dalam equilibrium forces. Apabila equilibrium forces, maknanya daya depan akan sama dengan daya belakang. Daya atas akan sama dengan daya bawah. So, you kena ingat bila dia berlaku equilibrium forces, okay, force atas akan sama dengan force bawah. Okay, atau force depan akan sama dengan force belakang. Okay, faham? Itu konsep equilibrium forces. Macam mana kita nak tahu dia itu ialah equilibrium forces? You tengok. Kalau dia kata constant velocity. Bila dia cakap constant velocity, bermakna memang dia punya situasi adalah in equilibrium forces. Okay, so kita tengok. When the drag force is, what is the drag force? Is the forward thrust caused by the engine is 2000 Newton. Jadi bermakna dia bagi daya tujah yang menyebabkan forward thrust ni. Okay, dia punya nilai ialah 2000 Newton. 200,000. 200k Newton. So dia dah cakap dalam constant velocity. Maknanya drag force dia akan sama nilai dengan yang ni. So, equal to 200,000 Newton. Okay? The answer is C. Okay, kemudian number 7. Okay, diagram shows 3 forces, X, Y, and Z, acting on an object 0. The object is in equilibrium state. Okay, sekali lagi dia maklumkan dia berada dalam keadaan keseimbangan. So, bila daya, bila dia sebut what is the correct triangle of forces, okay? So, you kena bentukkan segitiga. Okay, so saya pernah ajar dulu. Okay, kalau untuk segitiga, okay, segitiga daya yang berada dalam equilibrium,
okey, yang berada dalam equilibrium forces, dia punya daya anak panah dia mesti dalam bentuk rotation macam ni. Okey? Kalau dia bukan dalam equilibrium forces, maksudnya dia unbalanced force. Okey, unbalanced force, maka dia punya anak panah mesti menuju kepada satu titik. Okey, contoh anak panah yang ini, anak panah yang ini. So, anak panah satu lagi mesti menuju ke titik yang ini. Ini unbalanced force. Okay, now, you tengok dia akan bagi gambar rajah yang macam ni. So, you kena susun segitiga ini supaya dia jadi untuk equilibrium forces. Okay. So, kalau kita tengok pilihan jawapan dia semua garisan Z tu berada di atas. Okay, now, you tak boleh ubah direction dia. Jadi, you ambil nilai Z macam ni. Okay, this is the Z. Alright, kemudian nak sambung ke mana? Okey, supaya dia punya anak panah tu rotate. Okey, kita ambil X. X turun ke bawah macam ni, betul? So, this is X. So, this is Z. Okey, dan completekan dia punya triangle macam ni kan? So, anak panah dia mestilah ke atas, which is sama dengan Y. Okey, jadi mana pilihan jawapan dia yang betul? Okay, I think the answer is C. Okay, faham tak? So, ini ialah terma lagi equilibrium forces. Okay. So, next question number 8. Okay, which velocity time graph represent the motion of free fall? So, objek yang dikatakan sebagai free fall, dia jatuh ke bawah macam ni. Okay, so bila dia jatuh ke bawah, ini ialah ground. So, apa saja objek yang jatuh secara menegak, dia akan ditarik oleh tarikan graviti. So, bila nilai tarikan graviti tu ialah constant 10 kan, maka pecutan gravitinya akan jadi pecutan graviti, iaitu 10 meter per second per second. So, secara constantly, dia akan jatuh dengan acceleration 10 meter per second, which is constant. Jadi kan, kalau you tengok kat sini, graf dia bagi ialah graf velocity time. Which is, kita tahu acceleration adalah diwakili oleh dia punya gradient. Dan kita tahu free fall, nilai A dia adalah constant 10 meter per second. Bermakna, nilai acceleration dia adalah constant. So, dalam case velocity time graph, gradient adalah mewakili acceleration. Jadi acceleration constant maknanya gradient dia constant. So antara keempat-empat graf ni mana yang gradient dia adalah constant? Jawapan dia ialah A lah. Okay, yang ini kalau you kira dia punya gradient, you akan dapat nilai gradient yang constant. Betul? Okay, kalau graf dia yang D ni, you akan dapat nilai gradient constant juga. Tetapi nilai A-nya adalah negatif. Okay, faham? Okay, next. Kalau tengok yang B, okay, B kalau you kirakan dia punya gradient, dia tak sama. Gradient yang kat sini, gradient kat sini, dengan gradient kat sini tak sama nilai. Okay, manakala untuk C, tak boleh nak kira gradient because dia flat line. Flat line gradient dia adalah kosong. Okay ya. Baik, number 9. Okay, diagram 8 shows a box of mesh packages slide down on a smooth curve frame. Okay, so what is the speed of the box? Okay, so soalan number 9 ini berkaitan dengan conservation of energy. Okay, so ini dia cerita tentang conservation of energy. Di mana kalau objek itu berada di sini pada satu ketinggian, maka ini ialah gravitational potential energy. So, formula dia ialah mgh. Kelepas itu, dia slide down. Dia bergerak. So, di sini dia bertukar daripada mgh kepada tenaga kinetik. Jadi, perubahan tenaganya adalah gravitational potential energy kepada setengah mv squared. So, kalau nilai dekat atas tu ialah 100 joule, maka nilai setengah mv squared juga adalah 100 joule. So that you boleh gunakan mgh sama dengan setengah mv squared. Okay. So m kita boleh cancel off sebab mass yang sama. So G10, H nya ialah 20 meter.
Alright, setengah V squared. So, you boleh kirakan nilai V squared-nya adalah 10 times 20 times 2 and square root, so that you dapat 20 meter per second. The answer is B. Okay? Right, next number 10. Okay, number 10. Diagram 9 shows load M supported by 3 identical springs P, Q and R with different arrangement So, mass dia sama. Slotted weight yang sama digantung. Okay, which comparison is correct about the total extension? So, dia nak tahu extension. So, you kena ingat, kalau extension maknanya, ini panjang asal spring. So, saya ukur ini. Ini ialah panjang asal spring LO. Selepas diletakkan beban, ni saya letakkan beban. So, pemanjangannya menjadi nilai L1. Jadi, extension adalah L1 tolak L0. Itu ialah nilai pemanjangan. Maksudnya, nilai selepas diletak beban, panjang spring tu you ukur, kemudian you tolakkan dengan panjang asal spring. Dan you dapat dia punya extension. Okay. So, soalan ni dia tanya, comparison correct about the total extension. Jadi, you kena kira satu-satulah. Okay. Now, you tengok. Untuk P. P ni dia bagi kepada dua sistem. Ni sistem A, ini sistem B. Okay, katalah nilai pemanjangan spring tu kita anggap dia sebagai 1 cm. Okay. So, sistem yang pertama yang dekat atas ni bermakna 1 cm tu kena bahagi 2. Manakala yang dekat bawah ini ialah 1. Jadi total pemanjangan ialah setengah. Ni total X dia ialah setengah tambah 1. Bermakna dia jadi 1.5 cm. Okey. Manakala untuk Q, sistem dia susun 3 macam ni, maka nilai extension tadi 1 kan, dia bahagikan dengan 3. Maka nilai extension dia ialah 1 bagi 3 berapa? 0.33 cm. Okey. Dan yang ketiga, dia susun secara bersiri begini, maknanya 3 kali. So, kita akan gunakan 3 kali 1. So, nilai X dia adalah 3 cm. Okey. Jadi, kalau ditengok di sini, pemanjangan yang paling besar adalah R. Okey, diikuti dengan P. Dan diikuti oleh Q. Alright. So, jawapan mana? So, jawapan ialah D. Okay. Soalan number 11. Diagram 10 shows 3 identical concrete blocks J, K and L are placed in different arrangement on the floor. Which arrangement will exert the lowest pressure on the floor? So, ini ialah soalan pressure. So, P equal to F over A. Di mana dia nak lowest pressure. Bila lowest pressure, A dia kena besar. So, you kena cari luas permukaan yang paling besar. Okey, adakah... Okey, kalau yang ini luas permukaan dia bentuk macam ni. Kalau yang ini hanya 1. Kalau yang ini hanya 2. Jadi, yang mana yang paling besar ialah J. Okey, kita cari area yang paling besar. Okay. So, next. Ni soalan nombor 11 So, the answer is A. Okay. Soalan seterusnya. Okay, question number 12. Okay, diagram 11 shows 4 identical objects are floating at different depths in 4 different liquids, P, Q, R, S. Okay, so which liquid has the lowest density? Okay, macam nak kira? Okay, so ni dalam keadaan terapung ya.
dan liquidnya juga berbeza. So, objek ni identical, sama. So, semua objeknya adalah sama. Okay, yang ni sama, ni sama, ni sama, ni sama. Tapi berbeza dia punya keadaan tenggelam dia tu. Okay, so kalau dia timbul, maknanya dia ditolak. Dia ditolak daripada bawah, dia tolak. Buoyant force dia sama Buoyant force semua sama. So, FB sama dengan rho GV. So, gravity semua sama. Volume of water displaced dia berbeza So, volume ni sama. Ni sama. So, volume of water displaced. Kalau you tengok, yang mana satu? Okay. So, kalau kita tengok volume of water displaced yang paling banyak, yang paling sikit adalah P. So, bila dia paling sikit yang ini, density dia adalah paling besar lah. Contoh untuk liquid P. Density dia paling tinggi lah. Okay. Jadi kalau you tengok, density yang paling besar akan tolak dia naik atas lebih besar kan. Siapa yang kurang density, dia akan tenggelam lebih lah. Okay, so the answer is, dia nak lowest density kan. So the answer is S, donkey. Okay, so number 13. Diagram 12 shows a manometer connected to a gas supply. Okay, the difference of height will increase if, okay, so bila, okay, kenapa H ini akan bertambah kalau gas supply ni, sebab gas supply dia tekan masuk dalam ni, okay, dia akan ada berat, so berat dia akan menekan pada permukaan air, so permukaan air akan tertolak naik ke atas. Okay, kalau gas supply tu pressure dia besar. Jadi dia kata H will increase. Okay, H will increase. Maknanya the pressure of gas supply decrease, salah ya. The water is replaced by liquid with low density. Okay, kita tengok jawapan lain. The water is replaced with liquid of greater density. The manometer is placed at region of higher atmospheric pressure. Tak boleh. So, ini bukan jawapan dia. Okay, kalau lower density, mungkin boleh. Density. Sebab density ni dia akan mengenakan daya tujah ke atas. So, bila density tinggi, daya tujah dia juga adalah besar. Okay, dia akan menolak dengan lebih kuat. Jadi, kalau lower density, dia tolak ke atas tu kurang kuat. Jadi, pressure daripada gas supply boleh tekan dia lebih banyak. So, the answer is B, I think. Betul? Yes, the answer is B. Okay, next, number 14. The diagram 13 shows the air flow through a horizontal tube causing water column to rise in 3 vertical glass tube. Okay, which one is the higher pressure? So, ini ialah Bernoulli principle di mana velocity bertambah, pressure akan berkurang. Betul tak? Okay, pressure akan berkurang. Okay, so kita kena check lah. Yep. Okay, tengok sini macam mana nak check. Okay, bila udara laju, okay, kat kawasan B ni, laju udara dia adalah paling tinggi. Maka pressure dia adalah paling rendah. Okey, manakala untuk kawasan C, pressure dia, okey, velocity dia adalah sederhana velocity dia adalah, kita nak kata dia agak kurang juga, boleh tak? So pressure dia tinggi. Okey, manakala di kawasan yang kat sini, velocity dia adalah paling tinggi, yang masuk paling laju,
maka pressure dia adalah yang paling rendah. Okay, so udara yang masuk di bahagian A, velocity dia adalah paling laju. Sebab dia baru masuk. Jadi dia masuk, dia paling laju, maka pressure dia paling rendah. Okay, bila dia masuk ke kawasan yang sempit ni, pressure paling tinggi. So, pressure dia paling rendah, so dia akan naik. Betul ke saya cakap ni? Pressure dia paling rendah. So, velocity paling tinggi, pressure paling rendah, jadi air akan naik tinggi. Okay, yang kat sini velocity-nya paling tinggi, pressure paling tinggi. Oh, salah. Sorry. Saya betulkan balik. Okay, untuk hujung ni velocity dia paling laju. Jadi pressure dia paling rendah. Jadi air akan naik tinggi Okay, so yang ini yang paling rendah, number 1 yang paling rendah. Ini yang kedua paling rendah. Okay, kemudian yang ketiga ni. Okay, so velocity yang ini adalah paling perlahan. Jadi pressure dia paling tinggi. Alright. So bila pressure udara paling tinggi, dia akan menekan air. So air tak boleh naik. Okay. So pressure yang ini adalah yang paling tinggi. Okay. So this is number 3. Okay. So dia nak tanya highest pressure A, B, C yang paling tinggi. So jawapan dia ialah A. Jawapan dia ialah A. Number 14. Yes. Okay, number 15. Okay, diagram 14 shows a container filled with water. What is the pressure exerted by the water at X? So, position X ni. Position X tu yang ini. Okay, so kita tahu tekanan air, formula dia ialah rho G H. Okay. Tapi kita tengok juga sebab dia open So, dia ada masuk. Tapi dia tak bagi pula tekanan atmosfer lah kat sini. Okay, jadi kita ukur tekanan air adalah daripada permukaan air ke titik yang kita nak cari tu. So, ini ialah dia punya H. Jadi, kedalaman sebenar 5 meter. So, tolak dengan 0.4. Okay, so 5 tolak 0.4 So, density air dia bagi 1000 ya. So, G 10. Okay, H dia ialah 5 tolak 0.4. So, you dapat berapa? Darab 1000 darab 10 So, you dapat 46,000 Pascal. So, 46 kPa. So, the answer is C. Alright, number 16. Okay, the diagram 15 shows a man in a boat. The weight of the water displaced is X. The weight of the man is Y. And the weight of the boat is Z. So, which equation X, Y and Z is correct? So, ini berada dalam keadaan floating. Bila keadaan floating, maknanya buoyant force dia adalah sama dengan weight object. Okay, so dia bagi dekat sini weight of water displaced is X. Weight of water displaced is X. Weight of water displaced adalah buoyant force. So, X. Sama dengan weight object. So, weight object adalah weight man tambah weight boat. Okay, so Y tambah Z. So, X sama dengan Y tambah Z. So, the answer is A. 16A. Alright, number 17. Which instrument is used to measure the atmospheric pressure? So, hydrometer. Untuk mengukur density. Siphon. Syringe, siphon. Ini adalah aplikasi untuk number 17 ni. So, syringe bukan untuk atmospheric pressure So, ini ialah untuk different pressure. Ini salah. Okay, siphon juga untuk different pressure. Hydrometer adalah untuk mengukur density juga salah. So, 14 barometer ialah instrumen yang digunakan untuk mengukur pressure. Okay, number 18. Okay, diagram 16 shows an equal mass of oil are put into 4 different size of containers. Okay, the pressure exerted toward the base of the container is the least in container.
Okey, tekanan yang paling rendah. Okey, tekanan yang paling rendah adalah tekanan air dipengaruhi oleh kedalaman. Sebab dia kata 4 different size of containers. Equal mass of oil. Maknanya density oil dia adalah oil yang sama. Okey, jadi dia dipengaruhi oleh, so density sama, G sama. So dia hanya dipengaruhi oleh height. Jadi height yang paling rendah ialah W. So the answer is W. Okey, number 18. Okay, so 19. Okay, condition of the ping pong ball which does not fall when the water flows. Okay, explain the situation. So ini ialah Bernoulli principle. Kenapa dia tertahan? Okay, dekat sini laju airnya adalah tinggi, maka pressure-nya adalah sangat rendah di kawasan ini yang saya tandakan ni. Okay, so pressure dia rendah, manakala di belakang ini kita ada atmospheric pressure. So atmospheric pressure dia adalah lebih tinggi berbanding dengan kawasan yang saya tanda bulat ni. Okay, jadi different pressure occurs, maka force akan terhasil. So force itu akan push the ping pong ball from falling down. Okay, so the answer is B. Okay, number 20. Okay, diagram 18 shows two copper blocks touching each other. Okay. Which statement is correct about thermal equilibrium? So, temperature of X is higher than Y, of course salah. The quantity of heat energy X is the same as in Y, itu macam betul. Okay, kemudian C, the rate of change of temperature X is bigger than of Y. Rate of change of temperature X is bigger than of Y. Net rate of heat flow between X and Y is 0. So the answer is D. Okay, ini semua salah. Quantity of heat energy is same. Quantity energinya berbeza, tetapi pemindahan haba tu sama. Okay, number 21. Cooling curve of substance. Which phase A, B, C, D is the substance solid and liquid at the same time? Okay, so kita tahu perubahan fasa, apabila melibatkan perubahan fasa, dia tidak melibatkan perubahan suhu. Apabila dia melibatkan perubahan suhu, dia tidak melibatkan perubahan fasa. Okay, so dia tanya solid and liquid at the same time. Okay, so ni sejuk kan? So dia adalah gas plus liquid. Okay, so B ialah liquid. Okay, so ini ialah liquid plus solid. Okay, so D ialah solid. Dia cooling curve. Sorry, silap tadi. So number 21, jawapan dia ialah C. Okay, next. Okay, 22, diagram 20 shows the length of trapped air at temperature 27 degrees Celsius. What is the temperature if the length of trapped air is 14.5 cm? Okay, diagram 20 shows the length of trapped air. Length of trapped air. Okay, so length of trapped air itu ialah 10 cm. What is the temperature if the length of trapped air is 14.5 cm? Okay, so trapped air ni mewakili volume. So volume and temperature ini ialah Charles law. So V1 27 campur 273. So 3. Ini ialah volume. Okay, so V1 per T1 sama dengan V2 per T2.
Okay, V1 10 per dengan T1 300. V2 14.5. So T2 kita tak tahu. So kita kira. So 14.5 times 300. So divide by 10. So dia dapat 435. T2 435 Kelvin. So you tolak 273. So kita tolak 435 tolak 273. So you dapat 162 darjah Celsius. So the answer is C. Yes. Okay, number 23. Diagram 21 shows a diver releasing an air bubble as he dives. Okay, so the size of the air bubble increases as it reaches at the surface. Okay, which law? So ini pressure dengan volume So ini ialah Boyle's law. So the answer is A. Okay. Soalan 23. Next. 24. Diagram 22 shows the light from the ray box pointed at a plane mirror at point Q and reflected on object P. Okay, if the ray box is moved 1 meter vertically downward, how far should object has moved to make sure the light is pointed at point P? Jika kotak sinar digerakkan 1 meter secara menegak ke bawah. 1 meter secara menegak ke bawah. Berapa jauhkah objek P? Okey, maknanya kalau ray box ni digerakkan 1 meter maknanya digerakkan ni dia moving ke sini 1 meter lagi. So ni kedudukan dia. Okey. So dia akan pergi ke sini. Betul. So ni kita panjangkanlah. So ni ialah garisan normal dia. Okey. So ini akan pergi ke sini. Okey, jika kotak tu, okey, dia nak tahu how far should object P move to make sure the light is still pointed at object P. So bila dia bergerak ke bawah 1 meter, kalau ini ialah 6 meter So kalau sini 1 meter, okey, maknanya dia kena bergerak 1 meter ke bawah lah. 1 meter downward. So jawapan untuk soalan 24 A, upward. Objek P perlu digerakkan upward. The box move downward 1 meter. If the ray box is moved 1 meter downward, so dia gerakkan ke bawah 1 meter. Sekejap, downwards ni macam mana? Kalau downwards tu ialah yang ke belakang. Move 1 meter vertically downward. Kalau dia kata downwards tu, sebab soalan ni tak jelas pergerakan dia. Okay, kalau dia kata, ini cermin Okay, ini kedudukan asal kotak. So kalau kotak tu bergerak ke belakang, saya lukis warna lain. Okay, kalau dia kata dia bergerak ke belakang 1 meter, so dia di sini. So maknanya dia akan jauh. Okay, so dia akan pergi ke sana. Jauh lah. Sebab dia dekat sini
Dia gerak 1 meter. Kalau dia bergerak ke sini 1 meter. Okay, dia akan sengit macam ni. Okay, so dia akan pergi ke sana lah. Jauh. Dia akan moving upward. Okay, so maknanya pergerakan dia tu ialah move 1 meter vertically downward. So maknanya dia bergerak ke arah sini. Kalau dia bergerak ke arah sini, betul. Dia adalah naik 1 meter upward. Okay, so dalam kes ini dia ada 2 jawapan lah. Kalau bermaksud vertically downwards tu ialah yang warna purple ni, then dia akan kurang 1 meter. Okay, jawapan sepatutnya ialah B. Tapi kalau dia bergerak vertically tu ikut garisan yang warna biru, so dia akan bergerak secara 1 meter upwards. Okay, so tengok pada jawapan awak lah macam mana pergerakan dia ni. Soalan ni macam tak berapa jelas. Okay. Okay, soalan 25. Diagram 23 shows a straw appears to be bent when it placed in a cup filled with water. Okay, soalannya. Okay, the straw appears more bent when... Okay, kenapa? Macam mana nak bagi dia lebih bengkok? So, density of water increases. Okay, lebih density, dia lebih bengkok. Dia lebih tumpat. Okay, bila dia lebih tumpat, maknanya dia akan moving towards the normal line. So, dia akan nampak ketara pembengkokannya. Okay, number 26. Diagram 24 shows a light entering a diamond, refractive index. Okay, dia bagi R. (2.42). Okay, what is possible angle of incident point at X? Okay, so refractive index kita kena cari dia punya critical angle dulu. So, nak cari critical angle, refractive index adalah sama dengan 1/sin T. So, refractive index dia bagi 2.42. So, kita boleh cari T berapa. Okay, so kira you akan dapat nilai C dia. Sin C sama dengan 2.4 shift sin 2.42. Yeah. Sin C sama dengan 2.42. Okay, sin T sama dengan betul kan? So, 2.42 shift sin. So, kita dapat C dia ialah 24.4. Darjah. So, what is the possible angle of incident point at X? So, critical angle ialah 24. Maknanya, kalau nilai X possible angle and incident. So, maknanya dia nak tahu ni nilai sudut ni. So, kalau nilai sudut itu sama dengan 24, dia akan berlaku pantulan dalam penuh. Lebih besar daripada 24. Jadi, nilai dia kena ambil D. Sebab ni adalah total internal reflection sebab dia pantul. Pantulan ke dalam. Okay, so sinar tu masuk sini. Incident angle dia berapa, tiba-tiba dia pantul balik ke dalam. So, total internal reflection. So, total internal reflection, dia punya karakteristik ialah I mesti melebihi daripada nilai C. C tadi kita dah kira 24.4 degrees. Itu kalau critical angle dia sama, maka dia akan berada atas line merah, atas line ni. Di sini. Ini baru nilai I dia ialah 24. Kalau dia melebihi nilai I 24 ni, melebihi nilai C 24, maka dia akan mengalami pantulan dalam penuh, which is sama macam diagram 24 tunjukkan. So, nilai I dia mesti lebih besar daripada nilai C. So, number 26, jawapan dia ialah donkey. Okay. Okay, number 27, object placed in front of convex lens. Okay, so nilai convex kita dah belajar dia semir move.
So, ini kedudukan dia. Okay, apa soalannya? What is characteristic of image form? So, dia lah diminished, inverted, real. Diminished, inverted, real. So, the answer is A. Okay, number 28. Which statement, ini ialah compound microscope. Which statement is correct for a compound microscope at normal adjustment? Which statement is correct? Compound microscope. So, M is more. Okay, so jarak antara kanta ni mesti ini ialah more. So, L lebih besar daripada FO plus FE. Okay, apa soalan dia? Which statement is correct about compound microscope? Image for objective lens formed at FO. Image for objective lens is formed at FO microscope. Macam salah So, jawapan dia number 28 ialah donkey. Ini salah B, image for objective lens formed at FM. Salah juga. Image for objective lens formed between F, O and FM. Sebab yang ini ialah sini objective lens. So dia magnified inverted real. Magnified inverted real. So image for objective lens between FO and FM. Salah. Image for objective lens formed between FM and IP. Yes, dekat sini. Betul. So, jawapan dia ialah D. Okay, yang ini you kena hafal dia punya kedudukan objek. Kedudukan image yang terbentuk oleh compound mikroskop. Okay, number 29. Diagram 27 shows a load being oscillated on a spring, which displacement time graph represent oscillation of the load from P to S and back to O. Okay, so dia tarik from P to S. So dia tarik ke bawah. So displacement akan bertambah. Okay, kemudian dia tarik sampai S 4 meter. Ni kedudukan original. Okay, dia akan turun lagi ke bawah. Lepas tu dia lepaskan. Dia akan naik ke P. So, jawapan dia complete oscillation. Jawapan dia adalah D. Nombor 29. Sekejap tengok balik. Load oscillated on a spring which displacement time graph represent oscillation of load from P to S and back to O. Sorry, dia bukan back to P. Dia back to O saja. Dia back to O sahaja. Okay. So, jawapan dia adalah A. Okay. So, dia tarik. Sasaran tu bertambah sampai ke negatif S. Displacement dia. Okay, dia on. Sekarang ni dia menuju ke garisan original. Jadi displacement dia kelihatan sebab dia makin berkurang, semakin dekat dengan garisan original. So bila you tarik, okay, dia menuju ke original, so dia akan berkurang. Kemudian dia melepasi titik original, so dia melepasi titik bawah ni. Dia tarik ke bawah, dia jadi negatif sebab di bawah. Kemudian dia lepaskan balik, so opposite direction. Okay, so jawapan dia ialah A betul. Okay, soalan nombor 30. Okay, soalan nombor 30 ni ialah wave dah tak masuk lagi lah untuk soalan tingkatan 4.
Yang lain-lain pun saya rasa tak ada. Ni semua dah masuk kepada wave. Okay, so itu sajalah. Okay.